It's time Cikgu Aina. Kali ini, Cikgu Aina ingin berkongsi hasil aktiviti daripada beberapa orang murid tahun 6 Brilian dan 6 Intelijen kelas yang cikgu ajar. Topik kali ini adalah berkaitan dengan pemeliharaan dan pemuliharaan Sains Tahun 6. Tugasan ini dijalankan secara individu di rumah masing-masing. Kali ini, murid-murid diberi tugasan untuk membina bahan persembahan digital tentang ancaman bagi haiwan dan tumbuhan terancam. Usaha gigih, idea dan kreativiti yang kamu hasilkan dapat dijadikan contoh teladan kepada murid-murid yang lain.
Usaha gigih mereka dalam menyiapkan tugasan ini sangat cikgu kagumi. Pada permulaannya, ada yang berasa sangat sukar dan rasa terbeban. Namun, mereka terus berusaha untuk menyiapkan tugasan ini dengan jayanya. Akhir kata daripada Cikgu Aina, semoga anak murid cikgu terus cemerlang dan sentiasa positif dalam menimba ilmu. Kepada murid-murid lain yang menonton video ini, semoga mendapat ilmu dan sentiasa bersemangat untuk belajar tidak kira masa dan tempat. Dalam masa yang sama, kita boleh sama-sama mencuba untuk membuat tugasan membina bahan persembahan digital ini di rumah. Ingatlah bahawa menuntut ilmu itu adalah sepanjang masa. Cikgu bangga dengan kamu semua. Tekan like dan subscribe.